Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, jadi pada pagi ini untuk tahun 5 Pendidikan Islam, kita akan sambung lagi pelajaran kita untuk tajuk hadis. Tajuk hadis. Baik, apa itu hadis? Sebelum itu cikgu terangkan, hadis ialah ucapan, perbuatan ataupun pengakuan yang datang daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi itu adalah maksud hadis. Jadi apa saja yang Nabi kita ucapkan atau Nabi kita lakukan atau Nabi kita mengaku atau mengakui, semua itu dikira sebagai hadis. Jadi dalam agama Islam kita ada dua sumber kita punya panduan kita. Yang pertama Al-Quran yang kita baca hari-hari itu. Yang kedua ialah yang kita sebut sebagai hadis. Jadi apa-apa masalah dalam hidup kita, kita rujuk dua ini. Rujuk Al-Quran, rujuk hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, jadi untuk pagi ini tajuk kita tentang hadis, kita akan bicarakan tentang tajuk taati pemimpin. Sebut sama-sama ya. Taati pemimpin. Baik, kita akan cerita tentang hadis yang membicarakan tentang mentaati pemimpin. Apa itu taati pemimpin? Maksudnya kita taat, kita patuh, kita ikut arahan pemimpin. Apa itu pemimpin? Nanti kita akan belajar. Baik, mari kita tengok yang pertama. Apa hadisnya? Baik, lihat. Baik, hadisnya di sini ya. Tolong tengok sama-sama di sini. Anin Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala 'alal mar'i al-muslimi as-sam'u wat-ta'atu fima ahabba wa kariha illa an yu'mara bima'siyatin fa idza umira bima'siyatin fala sam'a wala ta'ata. Itu hadisnya. Ucapan yang datang daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik, apa maksud hadis ini? Maksudnya mendengar dan mentaati pemerintah, maksudnya pemimpin, adalah wajib bagi setiap Muslim. Sama ada dalam perkara yang disukai ataupun yang tidak disukai. Selagi dia, iaitu pemimpin, ataupun bukan pemimpin kita lah, dia tidak diperintahkan melakukan kemaksiatan. Maksiat tu maksudnya benda-benda yang Allah tidak suka. Jika dia diperintahkan melakukan kemaksiatan, maka tidaklah wajib dia mendengar dan mentaatinya. Hadis ini disampaikan, dibawa datang oleh Imam Muslim namanya. Okey, baik. Jadi daripada hadis ini kita belajar bahawa Nabi kita pesan kepada kita supaya dengar dan taat kepada pemimpin. Apa itu pemimpin? Mari kita lihat dalam bulatan biru ini. Maksud pemimpin ialah orang yang bertanggungjawab memimpin sesebuah kumpulan, persatuan atau negara. Itu maksud pemimpin. Maknanya orang yang bertanggungjawab memimpin sesuatu kumpulan, persatuan ataupun negara. Jadi bila kita sebut pemimpin, mungkin yang terlintas di fikiran kita biasanya ialah raja ataupun perdana menteri
ataupun ketua negara. Kalau di peringkat negeri itu namanya, kalau kita di Sabah namanya ketua menteri. Kalau di negeri-negeri lain namanya mungkin menteri besar. Apa lagi? Ataupun kalau kita di tempat yang lebih kecil, contohnya di kampung, kita panggil pemimpin itu ketua kampung. Kalau di sekolah ini kita panggil guru besar. Begitu juga dalam kelompok yang lebih kecil. Kalau di dalam kelas kita panggil ketua kelas. Itu pemimpin. Juga di rumah kita pun ada pemimpin juga. Siapa pemimpin di rumah kita? Pemimpin di rumah kita ialah bapa ataupun ayah kita, mama kita. Jadi mereka ni adalah pemimpin. Bertanggungjawab ke atas sesuatu kumpulan. Baik, bila sebut pemimpin, pemimpin itu dia ada 3 jenis. Tengok di dalam gambar slide kita ni. Yang pertama, pemimpin kepada diri sendiri. Maksudnya, kalau kita bukan ketua kelas, kita bukan ketua kampung, bukan guru besar, bukan mama, bukan ayah, maka kita tetap seorang pemimpin. Tapi siapa yang kita pimpin? Kita pimpin diri kita sendiri. Jaga diri kita daripada melakukan perkara-perkara yang salah. Baik, yang kedua, pemimpin sekolah. Contohnya guru besar, pengawas, ketua kelas tu pemimpin tu. Ya, itu semua pemimpin. Yang lebih besar lagi, pemimpin kepada negara. Contohnya yang di Pertuan Agong, Perdana Menteri, itu pemimpin. Jadi bila sebut tentang pemimpin, kita sebagai orang yang berada di bawah, kita kena taat dan juga patuh kepada pemimpin. Tetapi dalam hadis Nabi tadi pesan, maksudnya taat pada perkara-perkara yang kita suka ataupun tidak suka, selagi mana bukan maksiat. Selagi mana bukan maksiat. Contoh kita ambil mudah dalam kelas. Guru kita bagi kita kerja rumah. Sebagai dalam kelas, guru adalah pemimpin kita. Jadi guru akan bagi kerja rumah, kerja sekolah untuk kita buat di rumah. Tapi kita tidak suka, contohnya kan mau main game saja di rumah, kita tidak suka. Jadi kita suka ataupun tidak, kita kena buat. Sebab itu ialah perkara yang diminta oleh pemimpin kita, iaitu guru. Tapi kalau guru suruh kita buat perkara yang salah, contohnya benda-benda yang tidak betul, maka kita boleh tinggalkan. Itu maksudnya. Jadi sampai sini dulu, kita akan sambung lagi pada pertemuan yang akan datang. Harap jaga diri dan ambil pengajaran daripada apa yang kita ajar di sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.